dia banyak khasiat dia, kecemerlangan dia banyak khasiat dia, macam-macam ubat boleh buat. Kalau batuk apa kan, dia boleh buat luka kan, buat luka boleh dia tekan dia buat luka. Batuk selsema, khasiat untuk banyaklah kegunaan diri sendiri. Risiko yang mak tinggi lah, bahaya lah. Risiko yang tinggi, ibu dah sengat lagi kan. Kena pakai lampu malam pula, paku kadang tangan kena paku. Tangan kita kena hammer kan. Harga tolang, harga madu tolang dia mahal tak? RM150 satu kilo kan? Dia mahal lah tu. Kalau sikit pun, semalam dapatkan 100, 200 kalau tadi kita berapa kan?